Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright No Pod Channel. So, dikatakan saksi mengalami serangan mental dan juga tekanan apabila ditahan reman selama enam hari dan kerana itulah membuat pengakuan yang mengikut selera ISPRM itu yang dikatakan oleh media. Jadi soalnya, adakah campur tangan geng-geng abakal sebab kejadian dan siasatan ini berlaku ketika mereka menjadi kerajaan. Ya, mereka mahu ada uh, mahu percepatkan pendakwaan terhadap Said Sadiq. Walaupun satu ketika dia lupa, dia hampir bersama-sama dengan Perikatan Nasional, tapi dia kembali ke jalan yang benar. Bahawa orang yang menzalimi dia bukanlah Pakatan Harapan, bukanlah Datu Sri Anwar Ibrahim, melainkan Muhyiddin Yassin Parti bersatu parti dia sendiri sebelum ini Yang beliau pertahankan Jadi apa sebenarnya berlaku dalam kes Syed Saddiq ini Jadi saya ingin membawakan anda uh, Sudut pandang yang berbeza daripada Brother Iswardi Jadi tanpa membuang masa Ayo kita tonton bersama video ini Okey. Okay kan, perkara ini. Okay, habis kat situ. So, sekarang ni saya buat cerita Syed Saddiq pula. Alright, kita, kita dengar kenyataan daripada berita hari ini. Okay, Syed Saddiq kes ni akan berlangsung selama dua hari. Lebih kurang dua hari lah hari ini dengan esok. Dan saya rasa kemungkinan besar bahawa uh, keputusannya tak akan berlaku dalam masa 2-3 hari lah, mungkin akan ditunda di satu tarikh yang lain so hari ini pihak pembelaan telah mengemukakan kertas pembelaan mereka dengan mengatakan bahawa saksi telah dipaksa. Kita dengar. Mahkamah Rayuan hari ini diberitahu bahawa seorang saksi utama pendakwaan didakwa ditekan untuk memberi keterangan terhadap Ahli Parlimen Muar, Syed Sadiq Syed Abdul Rahman bagi memenuhi kehendak SPRM. Peguam Bela Hisham Teh Puk Teh berhujah bahawa bekas penolong bendahari armada Rafiq Hakim Razali mengalami tekanan melampau ketika disiasat dan direman selama enam hari. Menurutnya Rafiq menyerah kepada SPRM dan memberi keterangan yang dimahukan oleh agensi itu. Rafiq merupakan saksi utama bagi dua daripada empat pertuduhan terhadap Syed Saddiq termasuk pecah amanah RM1 juta dan salah guna wang RM120,000. Pada 9 November 2023, Mahkamah Tinggi mensabitkan Syed Saddiq bersalah dan menjatuhkan hukuman 7 tahun penjara, denda RM10 juta ringgit serta dua sebatan. Bagaimanapun hukuman itu ditangguhkan sementara menunggu keputusan rayuan di Mahkamah Rayuan. Hakim perbicaraan sebelum ini menyatakan hukuman itu wajar kerana jenayah pecah amanah sering berulang dan Syed Saddiq sepatutnya menjadi contoh kepada masyarakat. Pendengaran rayuan di hadapan panel tiga hakim bersambung isu dengan pihak pendakwaan dijangka mengemukakan hujahan balas. Assalamualaikum. Sebab ke? Suka Sorry, sorry, saya cakap panjang-panjang rupanya suara saya tersekat. Kan. Okey, saya ulang, saya ulang. Terima kasih eh, terima kasih yang komen. Baik, saya ulang saya ulang balik kes ini. Okey, dia macam ni. Dalam kes ini, Said Saddiq telah mengemukakan dua pandangan. Hakim apa uh, orang kata pihak pendakwaan telah mengemukakan dua pandangan ataupun dua pembelaan. Pembelaan ini tidak semestinya bahawa pembelaan itu menunjukkan bahawa dia tidak bersalah. Kan? Okay? Ini adalah pembelaan. Ada orang tanya saya, adakah pembelaan itu maksudnya dia dia uh, apa namanya? dia, dia dia akan dibebaskan ista, kan ha? dia akan dibebaskan tidak itu bukan maksud dia akan dibebaskan maksud benda ini adalah kita kena faham satu perkara bahawa uh, dalam kes Said Saddiq ini pembelaan itu bila dia mengatakan bahawa dia telah dipukul okey dia kata dia telah dipukul ataupun bukan dia saksi itu telah dipaksa dia kata ha? syih Syam pete mengatakan bahawa saksi itu telah dipaksa oleh SPRM dia ditahan 6 hari dan sebagainya Sepatutnya, kalau dia nak buktikan perkara tersebut, hendaklah dia buktikan di dalam sewaktu mahkamah, sewaktu perbicaraan. Bukan dibuktikan sewaktu rayuan. Ini pandang pandangan saya lah. Saya mungkin salah dalam isu ini. Kerana biasanya, kalau seseorang itu dipaksa, saya kata, dipaksa untuk mengaku, maka dia akan ada perbicaraan dalam perbicaraan. Dinamakan sebagai vodea. Perbicaraan dalam perbicaraan ini biasanya berlaku dalam... Um, sewaktu sewaktu uh, perbicaraan kes atau during the trial trial ataupun kes tersebut dan mungkin bukan berlaku sewaktu rayuan. Ini contoh kes Datuk Seri Anwar Ibrahim sewaktu di mata. Juga ada satu dulu artis pernah kena kena bunuh kan pada masa itu dikatakan bahawa uh, dia telah dipaksa untuk mengaku. So kalau seseorang itu dipaksa mengaku, contohnya kalau engkau tak mengaku, maka aku akan bunuh bini anak engkau. Contoh. Kalau engkau mengaku, aku akan lepaskan engkau. Itu adalah uh, promise. Eh, tadi itu threat. Kalau engkau, uh, dia dia kena pukul, kena belasah sampai dia mengaku. Itu pun, Jason, thank you. Maka, itu juga adalah satu kesalahan. Eh, satu benda yang tak dibenarkan. Jadi, pengakuan tadi tidak boleh diambil sebagai pengakuan dan boleh di dismiss. Kita boleh impeachkan atau kita boleh uh, apa orang kata mahkamah boleh sama ada mengepekan ataupun tidak mengambil pandangan daripada saksi utama. So itu Hisham Putih punya pengujahan. Kemudian uh, apa yang berlaku di peringkat um, apa orang kata di salah seorang lawyer yang kedua pula, dia menggunakan hujah bahawa duit itu tak pernah uh, apa orang kata di di Uh, tak pernah dikatakan oleh Said Saddiq bahawa dia bukan duit duit armada. Itu adalah duit dia sendiri. Mahkamah tidak berjaya membuktikan itu adalah duit armada iaitu RM120,000. Kita kena faham eh? how real for women. Dia ada pertuduhan 1 juta pecah amanah pengubahan wang haram RM120,000 dan RM50,000. Sekarang ini sofa mungkin esok esok dia akan sentuh 1 juta itulah. So far, setakat hari ini, tidak ada perbincangan ataupun tidak ada uh, what do you call that, pertikaian tentang 1 juta telah dikeluarkan daripada armada. Tidak ada pertikaian. Okay? Sebenarnya, kalau kita faham, 1 juta telah dikeluarkan daripada armada. 1 juta dikeluarkan itu bukanlah satu kesalahan. Okay, belum lagi satu kesalahan. Tetapi bila dikeluarkan tanpa melalui prosedur yang betul, maka itu dikira sebagai satu kesalahan. Jadi bila dikeluarkan tidak mengikut prosedur yang betul seperti kertas kerja dan sebagainya, dikira sebagai satu kesalahan, therefore daripada situ dia dikira sebagai telah pecah amanah, mana-mana duit yang telah ditransfer dikira sebagai sebagai pengubahan wang haram di bawah amla. Jadi so far, Syed Saddiq so far lah, dia tidak pernah tidak mengaku yang duit satu juta itu dikeluarkan tidak pernah tidak mengaku. Saksi utama mengatakan bahawa pengeluaran duit itu adalah untuk Said Saddiq. So far yang saya dapat baca daripada pertuduhan uh, sebelum ini kan saya saya kita baca. Pertuduhan sebelum-sebelum ini eh berkenaan dengan kes Said Saddiq saya baca kan. Alright. Okey. Dalam perbicaraan oh, okey, pada 9 November, um, sorry sorry pertuduhan okey. Pertuduhan pecah amanah CBT ya, eh, criminal breach of trust. Said Saddiq didakwa melakukan pecah amanah dengan mengeluarkan 1 juta ringgit daripada akaun Armada tanpa kelulusan Majlis Pimpinan Tertinggi Peribumi Bersatu. Okey, yang ini setakat hari ini belum lagi ada pertikaian daripada pihak pembelaan mungkin esok bukti yang dibawa adalah bekas penolong bendahari armada Rafiq Hakim Razali yang kita sebut tadi itu memberi keterangan bahawa beliau mengeluarkan kes tersebut atas arahan Syed Saddiq ok mengeluarkan wang tersebut bukan kes mengeluarkan cash tersebut atas arahan Syed Saddiq Syed Saddiq membela mengatakan Syed Saddiq menafikan memberi arahan tersebut dan menyatakan bahawa keputusan pengeluaran yang dibuatkan dia dibuat oleh kepimpinan G5 untuk tujuan bantuan kebajikan semasa pandemik COVID-19. So, Syed Saddiq tak pernah menafikan bahawa memberi arahan mengeluarkan duit tersebut. Cuma dia kata ah, duit itu dikeluarkan untuk tujuan kebajikan semasa COVID. Bukan untuk diri dia sendiri. Faham eh? Okay. So, sama ada duit tu nak buat apa sekalipun tujuan tu tak penting. Dan saya rasa peguam pun faham benda ni. Yang pentingnya, Adakah ia mengikut prosedur? Sebab itu tuan-tuan, prosedur ini sangat penting. Prosedur ini sangat penting. Kalau nak buat sesuatu, prosedur itu sangat penting. You have to do it within the procedure. Once you tak ikut prosedur, maka akan jadi pecah mana. Sebab itu saya rasa lah, saya rasa saya mungkin salah dalam bab ni. Saya sadik mungkin akan dikekalkan bersalah. Sebab dia tak pernah mengatakan menafikan bahawa dia keluar duit satu juta. Dia bagi arahan duit satu juta untuk kepentingan diri dia. Dia menafikan untuk kepentingan diri dia. tetapi dia mengatakan dia keluarkan itu untuk tujuan kebajikan semasa COVID-19. Kan? Kemudian pertuduhan salah guna harta, beliau mendakwa, didakwa menyalahgunakan RM120,000 daripada sumbangan untuk kempen bilah raya. Iaitu tuduhan kedua. Terdapat keterangan bahawa Syed Saddiq mengarahkan pemindahan wang berjumlah RM120,000 melalui 4 transaksi RM30,000 ke akaun peribadinya. Pembelaan. Peguam Sadiq berhujah bahawa mahkamah gagal mempertimbangkan pembelaan anak guam yang menafikan dakwaan tersebut. Dia setakat bear denial tak jadi, tuan-tuan. Setakat menafikan tu tak. Tak, tak. Awak kata apa? Tak cukup. Bear denial tak cukup. So, mahkamah telah dibawakan riset-riset di mana wang itu dimasukkan ke dalam akaun peribadinya. 30000 30000 kan? Empat transaksi. Tiga kali empat, 120000 lah. Cuma, berkemungkinan besar transaksi itu berlaku secara tunai. RM30,000 secara tunai masuk empat kali ke dalam akaun peribadinya. Okay. Jadi, ialah kita boleh cek dekat bank. Duit tu masuk dalam akaun bank jadi tak ada isu lah. Kan? Masuk akaun bank tak ada isu memang kita, dia yang terbukti RM120. Cuma, adakah RM120 itu datang daripada penyalahgunaan dana sumbangan PRU ke-14? Uh, okay. Itu nanti mahkamah mengatakan ya. Yeah. Kemudian pertuduhan ketiga, Syed Sadiq didakwa memindahkan RM50,000 sebanyak dua kali dari akaun Maybank ke akaun ASB yang dipercayai hasil daripada aktiviti haram. So, daripada RM120,000 tadi tu, RM50,000 dia masuk dalam ASB. Rekod transaksi pendakwaan menggunakan pembuktian binda, uh, sebanyak RM50,000. Yang ketiga ni, pengubahan wang haram ni tak susah. Dia ada transaksi daripada Maybank pergi ke ASB, RM50,000. Itu tak ada isu. Itu tak ada masalah Pengubahan orang haram itu berlaku Tetapi kalau Syed Saddiq berjaya Menggagalkan nombor 1 dan nombor 2 tadi Maka nombor 3 ni Automatik dia akan jatuh Pengubahan orang haram Automatik dia akan jatuh Okay Pengubahan orang haram Automatik akan jatuh Kalau dia berjaya membuktikan Nombor 1 dan nombor 2 Kalau dia, sorry uh, Kalau dia berjaya menggagalkan nombor 1 dan nombor 2 Dia berjaya menggagalkan bahawa Dia tidak memindahkan wang itu secara haram Kan dan juga dia berjaya menggagalkan bahawa tak 120,000 itu bukan daripada wang akaun atau uh, ataupun wang bantuan sewaktu COVID. Kalau dia dapat menggagalkan dua ini, maka tuduhan ketiga pengubahan wang haram itu berkemungkinan besar akan digugurkan juga. Namun, ini pendapat saya, saya tak tengok bukti-bukti secara jelas. Saya tak berada di mahkamah, jadi kita pun tak tahu apa yang berlaku dan apa yang dikemukakan tapi secara peribadi saya kata hujah yang dibawakan oleh Tep Poteh hari ini agak mm, tak berapa nak kuat lah untuk nak bantu Syed Saddiq dalam isu ini ada kawan saya kata eh bukan ni contempt of court ke is kalau kita cakap mahkamah uh, mahkamah uh, tinggi itu salah tak dalam mahkamah tak ada masalah nak kutuk hakim semua tak ada masalah kita kata hakim tu incompetent semua tak ada isu itu bukan contempt cuma tak boleh guna perkara berkataan kesat lah tapi kalau katakan bahawa perkiraan dia salah dia tak ambil kira benda ni benda itu maka itu adalah perkara yang dibenarkan di dalam mahkamah Okay, faham eh? right itu sahaja daripada saya